Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama kami di channel Dr. Hamimi. Bagi mereka yang belum subscribe lagi, bolehlah berbuat demikian. Baik, sebelum ni saya ada buat beberapa video, lebih kurang 4 siri berkenaan dengan bagaimana cara kita nak mempelajari lahjah Mesri ataupun dialek Mesir yang biasa diungkapkanlah oleh orang-orang Arab yang biasa tinggal di Mesir. Jadi ada yang cadangkan kepada saya untuk kembangkan lagi dialek ataupun lahjah-lahjah ini. Jadi hari ini dalam video ini saya ingin berkongsi dengan anda tentang satu lagi lahjah, iaitu lahjah Emirati ataupun dialek yang digunakan oleh orang Arab yang tinggal di UAE ataupun Emiriah Arab Bersatu. Okey, jom kita check it out. Video clip yang pertama. Baik, ungkapan yang pertama ni, khabarni shuil mushkila. Khabarni datang daripada perkataan akhbirni ataupun beritahu aku ataupun beritahu saya. Khabarni shuil mushkila, shu ni datang daripada perkataan mahia. Okey, ataupun boleh juga maksud mahwa, tetapi oleh kerana perkataan mushkila ini datang daripada muannas, maka kita masukkan di sini shu ni adalah mahiyalah. Akhbirni mahiyal mushkilah. Okey, ataupun akhbirni mal mushkilah. Beritahu aku apa masalahnya. Apa, what is your problem eh? Jadi digunakan lahjah Imaratiyah ni, khabarni shuil mushkilah. Shu dan al mushkilah apabila disambungkan dia bunyi macam shuil. Shuil, shuil mushkilah. Khabarni shuil mushkilah. Jadi pesakit ni kata, doktor, ahussu bi alam ataupun ahussu bi alamin fi batni. Jadi apabila dia cakap laju tu bunyi ahussu bi alam fi batni. Doktor, ahussu, saya rasa sakit bi alamin, bi alam fi batni. Saya rasa sakit di perut saya. Doktor, ahussu bi alam fi batni. In kam yawm. Jadi doktor ni tanya balik, min kam yaum, min daripada kam berapa, yaum hari. Sejak berapa hari lagi awak dah sakit perut ni eh? Jadi digunakan perkataan yaum ni bunyi dia macam yaum. Dia tak bunyi yaum, tapi ada bunyi macam imalah sikit. Jadi dia bunyi min kam yaum. Dah berapa hari dah kamu sakit perut ni? Takriban min usbu'. Takriban lebih kurang sejak min usbu', sejak seminggu lagi. Jadi kalau anda dapat lihat eh, orang Arab ni penulisan dia memang ada sedikit salah lah, terutama pada penggunaan fathatain. Kalau kita perhatikan pada perkataan takriban ni, sepatutnya baris dua atas itu ataupun takriban baris dua atas fathatain itu sepatutnya diletakkan di atas huruf ba, bukannya di atas huruf alif. Takriban min usbu', lebih kurang seminggu yang lalu saya dah sakit perut ni. Okey, doktor tanya pula, tahussu bil alam, kamu dah rasa sakit ni, qablal akli, ataupun dia wakafkan jadi qablal akl wala ba'dal akl. Kalau anda dapat lihat daripada dialog ni, orang Arab ni dia tak guna au tau. Dia gunakan qablal akal, bukan patutnya kita guna qablal akal au ba'dal akal. Tapi ni uslub yang perlu kita pelajari. Saya pun dapat ilmu daripada sini. Apabila dengar orang Arab cakap, saya kadang-kadang ubah penggunaan au tu kepada wala. Sekali ikutkan dalam bahasa baku, wala ni bermaksud dan tidak. Tetapi dalam konteks ayat ni, dia membawa maksud atau. Tahussu bil alam, kamu rasa sakit ni, qablal akl, qablal akli, sebelum makan, wala ba'dal akli, ataupun wala ba'dal akl, ataupun lepas makan baru rasa sakit. Apa dia jawab? Ba'dal akl. Ba'dal akl, ba'dal akli, lepas makan baru rasa sakit perut ni eh. Apa doktor tanya lagi? Enzain. Ini satu lahjah yang ataupun uslub yang kita boleh pelajari daripada video klip ni.
Enzain ni maksudnya macam khalas ataupun tamam. Alright. Enzain. Bukan enzain eh, tapi enzain. Wain tahussu bil alam. Kat mana kamu rasa sakit? Aina tahussu bil alam. Tapi lahjah Emiratiah dia menggunakan perkataan wain. Ada biasa kadang-kadang kita dengar fain, tapi yang orang Imarat ni dia gunakan wain. Wain tahussu bil alam. Kat mana kamu rasa sakit? Fauqa wala tahta. Tapi dia gunakan cara dia menyebut tu, dia wakafkan fauq wala tahat. Fauq wala tahat. Kat mana sakit ni? Bahagian perut atas ataupun bawah? Apa sakit ni jawab? Ihni fauq. Ihni ni huna. Okay, di sini, di atas. Fauqa. Ihni fauq. Huna fauqa. Itu asalnya. Jadi dia guna ihni fauq. Di sini, di bahagian atas. Al-zahir andaka humudah. Al-zahir andaka humudah. Al-zahir nampaknya kamu ada. Al-zahir nampaknya andaka kamu ada humudah. Asid. Perut anda ni mungkin ada. Perut anda ni berasid lah. Al-zahir andaka humudah. Okey, bas bermakna lazim, kita patut bas lazim. Ini bahasa pasar eh. Bas ataupun cukup eh. Kalau kita cakap bas cukup, tapi kalau bas lazim, kalau begitu lazim sepatutnya nusawwi laka fuhusat ziyadah. Kita kena berikan kepada anda, kita kena buat fuhusat ziyadah, pemeriksaan lanjut ataupun pemeriksaan tambahan. Ashan. Ashan ni macam maksud likai lah, supaya nata'akad. Ashan nata'akad supaya kita dapat confirmkan apa sebenarnya masalah perut anda ni eh. Bas lazim sawi laka fuhusat ziyadah ashan nata'akad. Indaka ta'min. Indaka ta'min ataupun kita dapat dengar tadi disebut indak. Indak ta'min. Indak ta'min, tapi bila dia cakap laju tu indak ta'min, macam indak ta'min, tapi bunyi dia sebenarnya adalah indak ta'min. Kamu ada insurans? So ini biasalah kalau kita pergi hospital, terutama hospital swasta eh, apatah lagi kalau di UAE, di Dubai, di Abu Dhabi, orang-orang yang kaya-kaya ni mestilah pergi hospital yang yang powerful eh. Jadi mereka ni, soalan yang ditanyakan di reception ni biasanya ada kad insurans tak? Indak ta'min. Here. Ha here. Ini dia. Here. Indi ta'min. Jadi dia kata, ya saya ada insurans. Jadi saya rasa untuk video pendek ini cukuplah untuk kita mengenali sebesar sedikit. Kita nak wujudkan minat dulu untuk mempelajari ataupun kita explore berkenaan dengan lahjah ataupun dialek Imaratiah ataupun dialek UAE. Berjumpa lagi dalam video akan datang. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen untuk saya memberikan lebih banyak ataupun berkongsi lebih banyak video dan informasi yang lebih menarik. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.